Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Sedikit pesanan daripada kami keluarga Sentuhan Vaskes. Musim perayaan sudah hampir tiba. Di bawah ini. Tuan-tuan dan puan-puan, perempuan, wanita yang mana memakai emas, berhati-hati. Ya, indeks jenayah ragut sangat tinggi sekarang. Tadi petang pun saya dekat IPD Nawangi, banyak kes-kes ragut yang berlaku. So, kepada tuan-tuan dan puan-puan, harap peka, berhati-hati. Dan juga beri tepukan yang paling gemuruh kepada semua abang rider kita. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, sebelum-sebelum ini, abang-abang rider kita pun pernah membantu menyelamatkan seperti GrabFood, FoodPanda, ShopeeFood dan semua abang-abang rider. Terima kasih. Beri tepukan kepada mereka. Cibalah, Love Hunter, kuukir nama. Terbau sejak pertemuan itu. Hatiku berkata ingin mengenalimu. Setiap malam wajahmu terbayang, disaksikan sinaran bulan. Titisan hujan bagaikan harapan. Bintang di langit tak mungkin kan tercapai. Tinggi gunung jadi penghalang hasratku, oh sayang. Lautan api sudah pun ku renangi. Terpancar indah, tapi hanya dengan sekelip mata. Sekeping hati yang jadi penghalang, pergi takkan kembali. Setiap malam ku panggil sama-sama, resah hati ku menanti. Walaupun sehari tak ku dengar suaramu, hati rindu.